Hai, Assalamualaikum dan apa khabar? Bertemu lagi bersama Cikgu Epol di dalam kelas Pendidikan Kesihatan tahun 2. Tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini ialah perasaan cemburu dan bimbang. Perasaan cemburu bermaksud perasaan tidak senang melihat kelebihan orang lain atau iri hati. Manakala perasaan bimbang bermaksud perasaan ragu-ragu atau gelisah. Cikgu akan berikan situasi yang boleh menimbulkan perasaan bimbang dan cemburu. Cikgu akan bahagikan situasi ini kepada dua bahagian, iaitu dalam kalangan ahli keluarga dan dalam kalangan rakan sebaya. Situasi yang berlaku dalam kalangan ahli keluarga ialah seperti pertambahan ahli keluarga, perpisahan ahli keluarga, kematian ahli keluarga dan kesihatan ahli keluarga. Manakala situasi dalam kalangan rakan sebaya ialah bertukar sekolah, berpindah rumah dan kejayaan rakan. Jadi, kita perlulah bijak mengurus perasaan bimbang dan cemburu. Cikgu akan berikan cara-cara mengurus perasaan bimbang dan cemburu. Kamu bolehlah menggunakan cara-cara ini untuk mengurus perasaan bimbang dan cemburu. Yang pertama, sentiasa berfikiran positif. Kedua, bersyukur dengan apa yang dimiliki. Dan yang ketiga, menyuarakan perasaan kamu kepada orang yang lebih dewasa. Cikgu berharap anak-anak murid cikgu dapat memahami topik yang kita pelajari pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.